الله أكبر الله أكبر Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Auzid 'alaihi wa rattilil Qur'ana tartila." Bermakna kita semua wajib membaca Al-Quran sebagaimana bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Alhamdulillahi rabbil alamin al-qailu fi kitabihil karim ar-rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Subhanahu wa ta'ala karrama banil insan wa manahahum jazilal ihsan wa syarrafahum binutqil lisan wa sahhala alaihim qira'ata wa hifdhil Qur'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الذين حفظوا القرآن ونقلوه إلينا متواترا فصالوا عن التغيير والتبديل والتحريف والزيادة والنقصان فأحرزوا بفعلهم الجميل فوصل إلينا القرآن عذبا سلسلا. أما بعد، Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi kepada kita segala kebaikan, segala nikmat. Terutamanya kita dapat bersama-sama menunaikan fardu subuh al-fajr di masjid yang berkah ini bersama orang yang mulia yang datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala demi mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah satu nikmat yang besar yang tidak semua orang boleh dapat nikmat yang sama. Kita dapat beribadah di rumah Allah Subhanahu wa taala menunaikan kewajiban kita fardu subuh. Semoga insya-Allah kita berkumpul fil firdausil a'la minal jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Ikhwani wa akhwati fillah rahimakumullah. Alhamdulillah, kita sebagai orang Islam banyak kewajipan yang perlu kita melakukan seperti salat, membaca Al-Quran dan lain-lain. Jadi apabila kita Allah Subhanahu wa taala apabila Allah fardukan atas kita menunaikan salat, kita perlu membaca Al-Quran dalam salat. Dan Allah Subhanahu wa taala wajibkan atas kita semua membaca Al-Quran dengan bacaan yang bagus, dengan bacaan yang benar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Auzid 'alaihi wa rattilil Qur'ana tartila." Bermakna kita semua wajib membaca Al-Quran sebagaimana bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza qara'nahu fattabi' Qur'anah." Apabila Allah Subhanahu wa taala sampaikan Al-Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi harus semua ikut sebagaimana bacaan yang telah diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebagai atba' Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita harus juga membaca Al-Quran
sebagaimana bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang tentu tidak ada orang akan dapat bacaan yang seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi kita berusaha supaya kita mendapat sekurang-kurangnya hampir sama dengan bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al-Quran ini satu berkah dalam kehidupan kita. Kalau orang yang kurang tenang jiwa, apabila dia membaca Al-Quran, satu perkara yang akan menenangkan jiwa kita. Dan banyak orang yang alhamdulillah telah baca Al-Quran dengan saya, dan mereka sampaikan memang rasa lain setelah mula membaca Al-Quran. Karena Al-Quran ini sebenarnya kalamullah, kalam Allah, bukan kalam manusia, bukan kalam Rasulullah. Ini kalamullah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Jadi apabila kalamullah ini akan menjadi ajaib, akan menjadi kalam yang memiliki keajaiban yang kita semua tidak sanggup atau tidak bisa untuk adakan walaupun satu kalimah seperti kalamullah subhanahu wa ta'ala. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita dalam satu hadis yang memberi semangat kepada kita supaya kita membaca Al-Quran dan belajar Al-Quran Al-Karim. Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis, an Abi Abdurrahman Al-Sulami an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allama. Maksudnya sebaik-baik orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya kepada orang lain. Jadi itu satu perkara yang perlu kita sentiasa fikir untuk sama-sama belajar bagaimana cara membaca Al-Quran supaya kita menjadi orang yang termasuk dalam hadis yang saya sebut. Sebaik-baik orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya kepada orang lain. Dan Rasulullah SAW sampaikan kepada kita juga, balighu anni walau ayat. Jika kalau kita sudah mahir membaca surat Al-Fatihah, boleh kita sampaikan surah Al-Fatihah kepada ahli keluarga, kepada orang yang dekat dengan kita. Kalau ada suami isteri, jadi kalau isteri sudah mahir, boleh sampaikan bacaan kepada suami. Kalau suami sudah mahir, sampaikan bacaan kepada isteri atau kepada anak kita sendiri. Tak semestinya kita mengajar besar-besaran. Yang penting kita berusaha untuk membantu orang lain jika kita sudah mahir dalam bacaan Al-Quran Al-Karim. Mungkin ada orang akan kata, kita menghadapi kesusahan oleh kerana kita bukan orang Arab. Jadi apabila kita membaca Al-Quran ada sedikit kesusahan. Itu ialah satu ujian dari Allah Subhanahu wa taala dan satu keajaiban yang lain. Walaupun di sini bukan yang orang Arab, tetapi ada orang di sini yang lagi fasih daripada orang Arab, yang membaca Al-Quran dengan fasahah, dengan bacaan yang bagus. Kenapa mereka sudah fasih walaupun mereka bukan orang Arab? Karena mereka sudah berusaha, karena mereka sudah cuba belajar cara bacaan Al-Quran. Begitu juga di tanah Arab semua, jika ada orang yang belajar Al-Quran akan mahir, tetapi di sana mungkin lebih mudah daripada sini. Apabila di sini orang menghadapi kesusahan apabila belajar Al-Quran atau cuba untuk belajar bagaimana cara bacaan Al-Quran, jadi pahalanya lebih. Kalau kita buat amalan lebih, dapat pahala lebih. Jadi itu bukannya alasan. Kalau ada orang kata kita bukan orang Arab dan susah untuk belajar Al-Quran, alasan ini mohon maaf tidak diterima. Kerana
Kalau kita cuba membaca Al-Quran tetapi menghadapi kesusahan, jadinya pahala kita lebih. Dan perkara ini sudah ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita dalam satu hadis, al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah walladhi yaqra'ul Quran wa yatata'u fihi wa huwa 'alaihi syaq lahu ajran. Jadi itu berjanjian dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mahir bil Quran, sesiapa yang sudah mahir dalam membaca Al-Quran Al-Karim, ma'as safaratil kiramil bararah, Allah akan adakan dia di syurga bersama as-safarah, para nabi, para syuhada, para salihin fil firdausil a'la minal jannah. Ma'as safaratil kiramil bararah, walladhi, dan sesiapa yang membaca Al-Quran, walladhi yaqra'ul Quran wa yatata'u fi, maknanya menghadapi kesusahan ketika membaca dengan alasan atau dengan asbab kerana sudah tua, dengan asbab kerana bukan Arab, dengan asbab belajar dulu sekolah biasa, dengan apa-apa asbab saja. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janji, wa yatata'u fi, ada kesusahan ketika membaca, wa huwa alaihi syaq, jadi ada kesusahan ketika membaca, lahu ajran, dia akan dapat 2 kali pahala. Jadi pahala ganti kesusahan tersebut, dan pahala yang kedua ialah man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Jadi di sini ada satu perkara yang Nabi SAW sampaikan kepada kita dalam satu hadis yang lain, man qara'a, sesiapa yang membaca satu huruf dari Al-Quran, falahu bihi hasanah, akan mendapat satu pahala, dan Allah akan gandakan sampai 10 pahala. Kemudian apabila orang membaca Al-Quran dan menghadapi kesusahan, dapat pahala membaca Al-Quran itu satu, dan pahala yang kedua kerana dia berusaha dan ada kesusahan. Jadi kita tepikan atau kita cuba hindari kesusahan itu dengan kesabaran dan dengan niat mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua sudah mengetahui bila kita mau menjadi orang yang lebih baik, perlu kita berjuang dengan diri sendiri sampai kita mendapat. Kalau ada orang ingin mendapat sesuatu, dia akan cari. Kalau tidak mencari, tidak akan dapat. Orang yang cari nafkah harus kerja. Orang yang cari anak harus menikah. Orang yang cari rezeki secara umum harus berusaha, harus kerja. Jadinya itu adalah satu perkara. Kalau kita ingin mendapat menjadi al-mahir bil Quran, menjadi orang yang mahir dengan membaca Al-Quran, jadi harus kita usaha untuk mendapat bacaan yang lebih bagus. Alhamdulillah, itu yang saya ingin sampaikan kepada semua pada pagi ini. Dan insyaAllah sebentar lagi saya akan baca insyaAllah surat Al-Fatihah, dan mungkin kita baca sama-sama. Setelahnya saya akan cuba untuk memberi sedikit penjelasan tentang cara bacaan surat Al-Fatihah, dan insyaAllah setelahnya kalau ada yang mau tanya apa-apa dipersilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Jadi bacaan surat Al-Fatihah, jika kita ingin membaca surat Al-Fatihah dengan bacaan yang bagus, jadi perlu kita mengetahui apa poin-poin atau apa perkara yang penting yang perlu kita mengetahui supaya kita mendapat bacaan surat Al-Fatihah dengan bacaan yang bagus. Yang pertama, makhraj. Perlu kita mengetahui makhraj, tempat keluaran huruf bahasa Arab. Itu makhraj yang pertama. Yang kedua, ciri-ciri huruf. Ada huruf yang tebal, ada huruf yang tipis, ada huruf yang ada sifat seperti itbaq dan lain-lain. Jadi perlu kita mengetahui supaya kita tidak baca sirata. Itu sirata sudah tidak jadi sirat. Jadi sirata itu bacaan yang benar. Jadi bila kita belajar sifat atau ciri-ciri huruf, kita akan mendapat bacaan yang berkualitas. Kemudian yang berikutnya, yang ketiga ialah pertemuan dua huruf. Jadi ketika kita dengar bacaan, jadi kita perasan atau kita rasa ada macam ghunnah, ada idgham, ada ikhfa, seperti walladzina yu'minuna bima unzila ilaik. Unzila, kenapa baca unzila, tidak baca unzila terus? Unzila karena di sini ada ikhfa haqiqi. Kenapa ikhfa haqiqi? Itu hasil pertemuan di antara huruf nun dan zai. Unzila, unzila, seperti ini. Jadi itu ikhfa haqiqi. Harus kita baca gunnah sedikit. Kenapa perlu gunnah seperti itu? Karena itu bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita harus ikut. Jadi kita tidak boleh tanya kenapa harus gunnah, kenapa harus ikhfa dan lain-lain. Ini semua bacaan yang ditentukan oleh Allah dan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, al-waqf wal ibtida, berhenti. Jadi ketika kita membaca, harus kita mencari tempat yang benar untuk berhenti, dan cara bermulaan harus kita mulai dengan cara yang benar. Kemudian yang terakhir ialah tulisan atau rasm Uthmani, tulisan mushaf. Tulisan mushaf beda dengan tulisan bahasa Arab yang biasa. Jadi perkara ini perlu kita mengetahui 5 perkara untuk kita mendapat bacaan surat Al-Fatihah dengan bacaan yang bagus. Jadi ketika saya baca tadi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu, harus kita isti'adzah sebelum membaca. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Jadi isti'adzah itu wajib kita baca sebelum membaca Al-Quran. Kemudian surat Al-Fatihah, memang bismillah itu adalah salah satu ayat dari surat Al-Fatihah. Jadi harus kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi harus kita baca basmalah dengan bacaan yang benar. Kemudian kita mulai baca Al-Fatihah. Mulai baca ayat yang kedua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu. Jadi tidak boleh kita baca dengan qalqalah. Tidak boleh baca alhamdu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-a. Pastikan ain jelas. Itu makhrajnya dari tengah tenggorokan. Al-Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Ra, harus ra-nya tebal. Ar-Rah, dan jelaskan huruf ha. Ar-Rahim, dan jelaskan ha. Ar-Rahim, seperti ini. Kemudian Maliki Yaumiddin. Maliki, tidak boleh kita baca
Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Jadi harus kita baca dengan lahjah atau dengan slang atau lughat Arab. Tidak boleh baca Maliki yaumiddin. Itu tidak sesuai kalau kita membaca Al-Quran seperti ini. Walaupun ada orang bacaan seperti ini sudah tabiat, jadi harus tukar. Seperti mana yang saya bicara sekarang bahasa Indonesia, jadi saya bicara dengan sesuai dengan bahasa di sini. Kalau saya bicara dengan cara Arab, jadi mungkin agak susah sedikit ataupun boleh kata lucu. Kalau bicara bahasa Indonesia sebagaimana kita berbicara bahasa Arab, jadi tidak sesuai. Jadi bacaan Al-Quran harus sesuai dengan lahjah Arabiyah, dengan suara bilisanin Arabiyyin mubin, dengan lidah Arab yang nyata. Jadi kita usaha supaya kita mendapat. Jadi Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, jadi kita harus baca Iyyaka, ada sabdu huruf ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ta, bukan nasta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian ihdinas sirata, di sini as-si, pastikan sad tebal. Ihdinas siratal mustaqim. Al-mustaqim, bukan mustaqim. Al-mustaqim, al-mustaqim. Qaf, pastikan qaf. Siratal ladzina, si, pastikan sad tebal. Siratal ladzina, alladzina, dzal dari ujung lidah sama ujung gigi seri atas. Jadi alladzina. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Boleh berhenti di sini atau lanjut. Kalau lanjut lebih bagus. Jangan baca alaihim. Alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kemudian ghairi, bukan ghairi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi ghairi, pastikan ra di sini tipis. Ghairil maghdubi 'alaihim dad harus tebal, waladdallin, dan panjang. Itu namanya mad lazim kalimi muthaqqal yang harus baca 6 harakat. Jadi jika kita mungkin ada yang tak pernah atau pernah belajar tapi on off belajar Al-Quran, jadi lebih baik yang kita dapat daripada tausiah pada pagi ini, yang pertama kita mengetahui wajib atas kita semua untuk belajar Al-Quran. Jika ada kesusahan, kita pasti akan dapat pahala lebih. Jadi kewajipan itu harus kita cuba menunaikan. Yang kedua, kita harus berguru, cari guru untuk bantu kita membaca Al-Quran sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertalaqi dengan Aminul Wahyi Jibril alaihi salam. Yang ketiga ialah jika kalau kita sudah mahir, alhamdulillah, kita cuba mengajar orang lain walaupun ahli keluarga. Dan kita mengetahui, yang terakhir, mengetahui semuanya ini kita mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Itu saja yang saya sampaikan kepada semua pada pagi yang mulia ini. Jika ada kebaikan apa yang saya sampaikan, semuanya taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Jika ada kekurangan, jadi saya mohon maaf, itu dari diri saya sendiri. Wallahu wa rasuluhu minhum bara'. Itu saja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على الشريعة الغراء والطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا.
رب اغفر لشيخنا ولمشايخنا ولأساتذتنا، واغفر لنا جميع أوليائك المقربين من علمائك العاملين المخلصين وعبادك الصالحين، واغفر لنا ولأزواجنا ولأولادنا ولبناتنا ولإخواننا ولطلابنا ولطالباتنا، واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الفقراء والضعفاء والمساكين، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر واعف وارحم وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الله العز الأكرم. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والنفاق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهديين واجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم أذقنا لذة طاعتك وخدمة دينك. اللهم أذقنا لذة طاعتك وخدمة دينك، وحرمنا عن معاصيك ظاهرا وباطنا سرا وعلانية أبدا ما أحييتنا يا رب العالمين. اللهم امن علينا متابعة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا ظاهرا وباطنا يا رب العالمين. اللهم امن علينا مجالسة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما بقدرتك يا رب العالمين. اللهم امن علينا مرافقة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا وجه نبيك الكريم. اللهم إنا نسألك بنور النبي الكريم وبسر النبي الكريم وبحرمة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أرنا وجه نبيك الكريم حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما يا رب العالمين، في الحياة وعند الوفاة يا رب العالمين، في الحياة وعند الوفاة وبعد الوفاة يا رب العالمين. ويسر لنا جليس أوليائك المقربين من علمائك العاملين المخلصين وعبادك الصالحين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عاد المسجد الأقصى إلى رحام المسلمين. اللهم عاد المسجد الأقصى إلى رحام المسلمين، وارزقنا فيه صلاة قبل الممات يا رب العالمين يا رب العالمين يا إله العالمين. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, kami berkumpul di rumah-Mu ya Allah semata-mata untuk mencari keridhaan-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Ampunkan dosa ayah bunda kami ya Allah. Sayangi kedua orang tua kami ya Allah. Kasihi kedua orang tua kami ya Allah. Ya Allah, bahagiakan kedua orang tua kami ya Allah, sebagaimana mereka menyayangi kami di masa kecil kami ya Allah, sebagaimana mereka bersungguh-sungguh membahagiakan kami di masa kecil kami ya Allah. Di antara mereka yang masih hidup ya Allah, sempurnakan iman mereka.